Dewan Perniagaan dan Industri Kesatuan Eropah EU Malaysia Eurocham dan seluruh komuniti perniagaan bersedia membantu mempercepatkan program vaksinasi di Malaysia. Inisiatif itu kelak akan menerapkan model kerjasama awam swasta untuk perolehan dan penghantaran vaksinasi. Perbincangan mengenainya kini sedang dilaksanakan. Eurocham dalam kenyataan menjelaskan mereka komited memerangi pandemik itu bersama dengan kerajaan. Sebelum ini, pihaknya telah menyumbang ventilator perubatan kepada kerajaan bagi mengukuhkan sistem penjagaan kesihatan negara. Pihaknya akan terus meningkatkan usaha komunikasi dengan pemain industri di Kesatuan Eropah EU untuk memastikan semua prosedur operasi standard telah difahami para anggotanya. Eurocham berkata perniagaan EU di Malaysia telah beroperasi dengan mematuhi standard kesihatan dan keselamatan tertinggi untuk mengelakkan jangkitan di tempat kerja.